Guys, hari ini kita akan mereaksikan iaitu kisah inspiratif tentang seorang YouTuber Malaysia yang mengalami pengalaman luar biasa guys selama perjalanannya di Indonesia. Dan apa yang saya mahu tekankan di sini, cerita ini adalah bukti nyata bahawa hubungan antara Malaysia dan Indonesia lebih dari sekadar perbezaan pendapat di media sosial. Tetapi dunia sebenarnya, hubungan Indonesia-Malaysia ini sangat rapat, dan itulah yang dialami oleh seorang YouTuber dari Malaysia ini guys. Jadi bagaimana ceritanya guys? Tapi sebelum itu saya mohon kepada teman-teman jangan lupa subscribe channel itu Khairul Jemain dan klik tombol lonceng sekali, tanda dukungan teman-teman juga kepada channel Khairul Jemain. Dan di hujung videonya saya akan memberi sedikit komentar. Tanpa basa-basi, ayo kita sama-sama simak video ini. Mari. Rozul Channel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aku nak cerita tentang aku betul-betul berhutang budi dengan orang Indonesia. Ini betul Berhutang budi aku guys kepada orang Indonesia. So, aku akan cerita tentang pengalaman aku. Orang kata ada keluarga angkat di sana dilayan seperti seorang raja, bukan aku dilahirkan sebagai anak sultan atau sebagainya, bukan, tapi layanan diorang satu, dan juga aku dijadikan anak angkat walaupun masa tu aku tak ada apa-apa dan aku hanya seorang backpackers yang hanya mahu menjelajah dan juga orang kata mengenali budaya dan manusia lah dekat Indonesia kan. So aku cerita pengalaman dia adalah masa tu aku travel seorang, tak tahu 2017, 2016, 2017 kot kalau tak silap aku. So aku datang ke Padang, aku berkenalan dengan seorang lelaki, aku tak ingat siapa nama dia, tapi dia, aku guna couchsurfing lah. So dia bawa aku jalan-jalan Universiti Andalas dan sebagainya. Lepas tu dia tanya aku nak pergi mana. So aku kata aku nak pergi Bukit Tinggi. So bila aku Bukit Tinggi, aku berkenalan dengan Arkan pula, menggunakan sama couchsurfing juga. And then kita orang berkenalan sebagainya, dan aku bergerak ke Solok. Ke Solok tu memang aku tak ada plan, dan aku tak tahu pun apa yang ada ke Solok, sebab lepas tu aku nak pergi ke Kerinci. Dan bila aku sampai ke Solok ni, so aku sampai dalam malam tau sebenarnya. Aku berkenalan dengan seorang anak muda sana, nama dia Malim. So Malim ni dia naik motocross, nama. lepas tu dia Bentar guys, nama orang yang dia kenal ni itu adalah namanya Malim guys katanya. Okey, kita lanjut terus. dia berhenti. Dia berhenti, dia minum kopi kat situ. Lepas tu dia tanya, abang dari mana? Lepas tu aku cakap, aku dari Malaysia. Lepas tu dia tanya, sendiri ke? Sendiri. Abang pun anak gunung juga ke? Dia tanya macam tu lah. So aku tak faham semula-mula anak gunung. So anak gunung ni maksud dia hiker lah. Rupanya sebab dia pun hiking, dia pun kaki hiking. Aku cakap, tapi aku kat sini aku nak travel, backpack kan. Tapi kalau dia beri peluang untuk panjat gunung, aku on je lah kan. Sebab memang minat aku panjat gunung. So kita orang jadi rapat sebab dia ceritakan dia pun sebenarnya hari tu dia nak pergi panjat gunung. So dia nak pergi banyak ke Gunung Talang masa tu. Lepas tu dia kata dia bagi nombor telefon apa semua, kalau balik saya pun teringin lah singgah panjat Solok. Gunung Dia kata Talang. kat Solok pun ada banyak tempat menarik. Dia pendekkan cerita, lepas aku balik daripada Kerinci apa semua, Kerinci aku pergi Kerinci, Kayu Aro, Sungai Penuh. Lepas tu aku patah balik ke Solok. Aku berjumpa dengan dia bawakan aku dekat rumah dia lah. Dia pergi tinggal, aku rasa seminggu juga aku tinggal dekat rumah dia kan. So dekat rumah dia seorang dan ada mak dia. So ayah dia dah meninggal lah, kakak dia pun meninggal, dan tinggal dia dengan mak dia. So dia panggil Omak lah, Omak. Sebab sana Minang, orang Minang. Orang Indonesia kalau sebut emak tu Omak guys ya. Omak ya. Oh, macam tu ya. Kalau di Malaysia ni kan pun emak, ibu. Kalau zaman moden sekarang ini mami lah, daddy lah. Tapi sana omak ya. Saya baru pertama kali dengar guys, orang Minang sebut emak tu omak ya. Okey, kita lanjut ya. Okey, terus. Dia kenalkan aku dengan mak dia, dan aku perasan diorang ni bukannya orang kaya. Diorang ni orang biasa. Rumah serba kekurangan, makan serba kekurangan, toilet serba kekurangan, tapi mereka layan aku seperti mereka ada segalanya dekat rumah tu. Dan aku tak haru sebab mak dia berusaha masak untuk aku makanan yang sedap-sedap kan. Sebab dia kata, daripada Malaysia apa semua. Dia suka tetamu datang daripada luar tinggal dekat rumah dia. Sebenarnya dalam seminggu tu berlaku satu gempa bumi kat sana. Sebab dia titik dia dekat Mentawai, tak silap aku, dekat Kepulauan Mentawai, dan rasa gegar sampai pukul 7 pagi. Rasa gegar sampai ke Solok. Dia sendiri bagi tahu Solok memang selalu berlaku gempa bumi. And then dia kata Gunung Talang tu gunung berapi lah, tapi yang dah mati. Tapi di sana Solok tu selalu gunung berapi guys ya. Maaf guys, kalau teman-teman tahu boleh komen di bawah ni guys. Saya sebenarnya pun tidak tahu ya.
Di Solo itu selalunya gempa bumi, gunung berapi ya. Mana tahu ada yang teman-teman penonton daripada Solo. Boleh komen di bawah ini. Okey, kita lanjut ya. Kata sebelum ni dekat Bukit Tinggi. Bukit Tinggi memang ada Ya berlaku Allah. gempa bumi lah. Dan Ini gunung pernah berapi berlaku ni. letusan gunung berapi juga dekat sana kan. Dia kata selalu kena. So a good thingnya diorang ni memang terlalu baik pada aku. Walaupun diorang tak ada duit Orang yang Indonesia banyak, memang sangat tapi diorang ramah, berusaha untuk bawa aku jalan-jalan, pergi Ya. tengok beras Solo. Dekat sana famous dengan beras Solo, beras yang Beras berkualiti lah. So dia belikan Wow, aku, ya. bawa balik dan sebagainya. So Beras Solo ni beras yang berkualiti guys ya. Oh, Masya Allah. Mesti mahal harganya. Berapa kalau sekilo tu berapa harga beras Solo tu guys? Boleh komen di bawah guys. Mana tahu ada rezeki saya boleh beli ke beras Solo ni. Dia kata paling berkualiti ya. Benarkah? Begitu guys, boleh komen di bawah ni. Okey, kita lanjut. memang sangat baik lah layanan dia. Dia kenalkan aku dengan kawan-kawan dia yang anak gunung sama-sama. Aku rasa macam mana aku rasa sedih ketika tu sebab aku tak mampu beri apa-apa. Sebab aku tak ada duit. Ketika aku travel tu aku tak ada duit yang banyak gila macam terima kasih sebab layan Ada lah, duit yang banyak ya ketika ambil itu guys. RM100 ambil tak. Sebenarnya Malim ni bekerja dengan kantor government lah, kantor kerajaan orang kan. pemerintah, Kantor orang pemerintah kerja tapi sebagai pemerintah. dispatch, kalau tak silap aku sebagai macam dispatch penghantar surat dan Penghantaran. sebagainya. Dan dibayar gaji RM600 RM600 sebulan. Wow, RM600 sebulan berarti 2 juta rupiah. Wang Indonesia guys ya. Wow, kalau 2 juta rupiah itu memang terlalu sedikit lah gaji sebanyak itu ya. Kalau di Malaysia ini pun minima ya, gaji paling kecil sekali ya. 1,200. Kalau wang Indonesia itu sekitar 4 juta lah. 4 juta itu paling kecil ya. Tapi ini kalau 2 juta itu memang sangat sedikit lah. Tapi kita tengok bagaimana orang Indonesia ni walaupun gajinya sedikit begitu tetapi dia boleh membahagikan untuk bayar itu, bayar ini guys ya. Itu orang bilang kalau rezeki itu berkat walaupun sedikit tetap mencukupi. Alhamdulillah. Okey, kita lanjut ya. So aku tanya dia cukup ke RM600? Lepas tu dia kata alhamdulillah cukup. Betul. Sara mak dia apa semua. Cukup. Bagi aku dia seorang Ya. anak muda yang kuat lah, yang sangat strong lah. So Malim kalau tengok video ni, aku nak ucapkan terima kasih sebab selama ni bila aku datang ke Solo, kamulah orang yang selalu menjemput, kamulah orang yang selalu ada bersama aku ketika tu. Dan dia sanggup hantar aku ke airport walaupun aku kata jangan. Aku naik bas pergi airport, dia kata jangan, biar Malim sendiri yang hantar. Dia kata sebab Malim dah bersama abang, dah Malim nak tengok abang pergi biar depan mata Malim. So macam tu lah. So aku rasa macam terharu gila lah. Aku terharu dan Memang terlejak terharu lepas sangat. tu 2-3 kali aku pergi memang aku dah akan datang rumah dia dan aku dah menjadi anak angkat dia orang, keluarga angkat dia orang kan. Walaupun aku tak boleh mampu bagi duit pada dia orang, tapi aku terharu sebab aku boleh bagi, orang kata aku mampu memberi senyuman kepada mereka lah. Benda-benda tu yang buat aku rasa macam aku terhutang budi dengan orang Indonesia lah, especially keluarga Malim. Walaupun keluarga dia kecil, keluarga sederhana, serba kekurangan, tapi dia melayan aku macam Betul. aku ni sebahagian daripada keluarga mereka lah. Dia bawa aku jalan-jalan, dia pergi bawa aku panjat gunung ni, bermalam dekat gunung ni. Okey, buku aku tajuk Bertuhan di Jalanan tu, cover depan tu diambil di Solo. Aku tak ingat nama bukit apa, tapi aku dengan Ada Malim buku, tu masa ya? pertama kali pergi dengan Malim. So memang kita orang tangkap gambar dekat situ. Aku rasa dia dah melakukan yang terbaik dan dia pernah cakap aku, kalau saya ada duit bang, saya dah bawa dah abang Allah. pergi sini yang tempat kena bayar dan tempat cantik lah. Ya. Tapi aku cakap tak apa. Bawa tempat yang Allah free sebab aku Akbar. bukannya nak pergi tempat mewah, aku kata. Aku nak pergi tempat yang ada budaya apa semua. Dia bawa aku tempat makan, makanan lokal, kafe, berkenalan dengan kawan-kawan Kuliner dia. asli, Masa tu ya? aku tak terkenal Kuliner lagi asli. Aku boleh bagi tahu masa tu aku tak terkenal dan orang tak kenal aku pun, tapi dia layan aku macam aku ni orang yang sangat-sangat terkenal tau. Aku macam Allah. Sebentar guys Aduh, saya rasa terharu guys dengan cerita Khairul Jemain ni. Memang saya sudah mengalami perkara itu apabila saya di Indonesia ya. Memang setiap saya jumpa orang di Indonesia itu, kalau 10 tu saya jumpa tu, boleh saya katakan 10-10 itu memang sangat ramah, sangat baik ya. Dan saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman saya yang ada di Indonesia, termasuk Mas Ruslan, Mas Surya, Mbak Kiki, iaitu Bapak Komedi, Bapak Indra, tu Mbak Ellie dan suaminya. Dan itulah memang benar guys ya. Orang Indonesia ini sangat ramah guys, sangat ramah. Saya tidak tahu mau
bilang macam mana baiknya orang Indonesia. Okey guys, kita lanjut ceritanya. Gila lah. So setiap kali ada pernah sekali tu aku dekat Padang, dan dia dari Padang ke Solok atau dari Solok ke Padang ni mengambil masa sekitar 2 jam lebih. Dia sanggup datang dari Solok semata-mata untuk jumpa aku. Bayangkan, aku tanya kenapa dia sanggup datang apa semua, sebab dia tahu aku dekat Padang kan, sebab aku ada urusan kerja time tu. Lepas tu dia kata tak apa, Malim nak jumpa abang je, sebab dia bahasakan diri dia Malim nak jumpa abang je, sebab Malim dah lama tak jumpa abang. Dan dia selalu cakap, dulu abang, kalau abang kahwin nanti Malim nak datang Malaysia, sebab dia tak pernah datang Malaysia. So dia teringin datang Malaysia, dan dia teringin nak panjat gunung-gunung dekat Malaysia. Tapi masa aku kahwin tu, sebab aku kahwin bukan kahwin mewah gila kan, so memang sederhana lah. So memang tak tercapai lah hajat dia untuk datang Malaysia untuk tengok aku kahwin dan sebagainya. Tapi insyaAllah kalau border dah buka, memang aku nak bawa isteri aku, anak aku untuk pergi sana dan bertemu dengan keluarga Malim, sebab aku rasa aku membesar ataupun pengalaman aku ada sebahagian daripada mereka. Sekali lagi aku nak ucapkan terima kasih kepada orang Indonesia. Ini bukannya propa ke apa, tapi ini ikhlas daripada hati aku. Ikhlas daripada hati aku, sebab korang dah layan aku sebaik mungkin, walaupun ketika tu aku tak ada apa-apa, walaupun gempa. Dibawa aku pergi makan durian, dan pergi rumah kawan dia, pergi cari durian. Aku rasa terharu lah. Sebab dia nak aku rasa experience lokal tu dekat sana. Dan benda-benda yang local. Dia cakap macam satu hari nanti kalau saya ada duit, dia kata dia nak kerja dekat Malaysia, nak cari wang untuk mak dia lah kan. So benda-benda tu lah. So aku cakap lah, susah sebenarnya nak bekerja dekat Malaysia kan. Tapi kalau kamu ada semangat, niat kamu betul, silakan lah aku kata kan. So itu dia bagi tahu dia tengah kumpul duit dan sebagainya. So aku suka spirit anak muda yang macam tu, sebab dia, bila dia bersemangat, aku secara tak langsung aku bersemangat dan bermotivasi untuk diri aku. So terima kasih orang Indonesia. Aku betul-betul berhutang budi dengan orang Indonesia, especially keluarga Malim. Aku harap kau membesar dengan sihat dan kau akan berjaya mencapai apa yang kau inginkan lah pada orang kata kerjaya kau dan apa saja. Okay, insyaAllah lepas COVID ni, lepas reda and then border buka, aku akan bawa anak bini aku untuk jumpa keluarga Malim lah dekat Padang ataupun dekat Solok, Indonesia. So kita doakan supaya dunia akan sihat dan semakin pulih dan akan menjadi indah semula. Okay, itu saja. Assalamualaikum. Okey guys, seperti yang kita semua sudah tahu dan apa yang sudah kita reactionkan tadi dengan kisah Khairul Jumain. Dia adalah seorang YouTuber asal Malaysia guys, yang hanya datang ke Indonesia sebagai backpacker saja katanya. Dan ketika dia memutuskan untuk menjelajahi Indonesia sebagai seorang backpacker, namun dia telah ditakdirkan dan dipertemukannya dengan keluarga yang sangat istimewa di Indonesia guys. Dan saya sangat salutlah untuk keluarga Indonesia yang begitu ramah dan dermawan yang dikatakan oleh Khairul Jumain ini. Dan dikatakan juga guys, keluarga itu telah mengambil Khairul sebagai anggota keluarga mereka sendirilah, ataupun kita bisa bilang keluarga angkat. Dan Khairul bertemu dengan seorang anak muda bernama Malim yang menjadi sahabat dan pendamping setia selama waktu dia berada di Indonesia itu. Dan meskipun keluarga Malim hidup sederhana katanya, mereka memberikan iaitu pelakuan istimewa kepada Khairul dan membuatnya merasa seperti keluarga sendiri. Itulah hebatnya warga Indonesia guys, terutama kita lihat Ibu Malim dengan tulus melayani Khairul seolah-olah dia adalah putranya. Dan layanan yang baik begitulah yang menggerakkan hati Khairul sehingga dia merasa terhutang budi pada mereka. Dan bagi saya juga guys, ini adalah bukti betapa kuatnya persaudaraan antara Malaysia dan Indonesia guys. Dan secara jujurnya juga, bagi saya juga kisah Khairul bukanlah kisah yang tunggal lah, kerana saya sendiri pun sebagai pembuat konten ni guys telah merasakan keramahan dan kedermawan orang Indonesia seperti yang dirasakan oleh Khairul dan teman-teman saya di Indonesia seperti kita lihat, iaitu Mas Ruslan, Mbak Kiki, Mas Surya, Mbak Eli, iaitu Pak Indra, iaitu Pak Sugeng dan Kak Des guys. Dan sebenarnya banyak lagi. Dan itulah bagi saya orang Indonesia ini sangat luar biasa dalam melayani saya dengan baik sekali ketika itu guys. Dan bagi saya semua guys, itu semuanya lah pengalaman saya sendiri ketika berada di Indonesia. Dan saya rasa orang Indonesia ini memang sangat ramah dan sangat baik kepada tetamu. Dan itulah yang dialami oleh Khairul Jumain
dan saya pun juga mengalami perkara yang sama apabila saya berada di Indonesia. Memang kita tahu orang Indonesia ini melayan tetamu memang sangat baik sekali, seperti mereka menganggap keluarga mereka sendiri dan seperti mereka menganggap kita ini seperti raja. Tetapi saya bukan raja, dan seperti yang dikata oleh Khairul Jumain tadi, dia pun bukan raja, tetapi layanan orang Indonesia itu menganggap kita ini memang sangat istimewa sekali. Itulah orang Indonesia, dan sebab itulah saya sangat kangen sekali guys untuk pergi ke Indonesia lagi. Bagaimana pendapat kalian? Jika ada yang mahu ditambah, teman-teman bisa komen di bawah komentar ini. Jadi rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung Brozul Channel daripada dulu hingga sekarang. Dan bagi anda yang baru saja menemui Brozul Channel, jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng, tanda dukungan teman-teman kepada saya. Guys, yang baik semuanya datang daripada Allah SWT, yang salah dan silap semuanya datang daripada saya sendiri. Assalamualaikum. Goodbye. Bye-bye.